Kuntengkes. Waduh, molen. Molen, guys. Itu udah. Urman. Ya. Dibucur di kene tuh. Tuh di plastik barak tuh. Nana suka-suka mangga. Nah, jangan lu itu. Pas lemah tuh. Cik. Kuntengkes. Waduh, molen. Molen, guys. Strike. Nih. Bu, guys. Guys. Aja nih bisa man. Nih pak dibucu tuh man. Strike guys besar guys pendapatan kita guys. Ternyata ada nak keadaan yang ada nak. Wow. Mau yang cicak jauh sih mau. Nana. Jangan kayak misalnya, dengan cegah dunia punya. Oh. Pecahan ya sahut sih. Lang tuh. Ayo kita. Wah kalah sahut nih. Sahut gede sih mang. Ah bebe jelek tuh mang. Nana ini mang. Ini. Wadeng sahut ya. Kenyang mana? Nah. Be cenik tuh. Benik tu. Aduh lah. Jaduh lagi. Wah. Benik ni tak was. Tu dah tu. Betak was teman. Angwan juk be gede. Ini mang. Oh iya. Ling ni mang. Wo melang nas lah. Ini mang lang juk ini mang. Bo. Jangan. Udah, ngil gak sih? Bener ngil nih. Cuman. Lihat apa sih? Cepat saja lu. Tahu apa ya? Lalu minum lah. Lu sih mau tak makan gini.
merokok man tuh. Mau di tidak santai tak? Yang mula anu gede tak hidup ni man. Yang kapal si putar lah. No. Wah, kelain sawi ni. Ji. Ring no. Oh, sentuh ya lu mang. Pak yo. Tahu we lihat tu. Mana? Mana? Ini yang gede saja no. Ini kita beli. Ini mana? Berapa? Dong robot tu cis drum tu. Nah nah. Tu romang di dangin-dangin. Tu minyak tu. Oru tu bo. Tu bo. Oru. Beten lah ku no. Yang lagi. Sau kita tu. Ya ni kena. Oh. Wah, jangan. Eh, nak gede. Gede bukan itu? Gede dong. Jodoh. Ini apa? Oh, nenek yang ngelak. Lihat bu. Pas tangnya. Nghe giống mà bộ cái chuyện này mà. Nè nè, giờ lên. Cuma dia jatung apa? Hah? Wah, celiang no, mati. Kucing ni siapa? Nama dek dek sawang dek. Ini benar. Ayo lihat. Yang kianlah bos yang bakat.
nek-nek je. Tidak, main tak. Mai tu dah lama kan dak? Dan sini. Oh. Tu. Oh. Eh. Jangan tu. Wah. Alon lah. Ini dak, dia sana. Sing bakat we nak tu. Tu yang tu. Oh ni ni. Oh ni. Oh ni dek. Wah, nutrano. Ngalek dek, ngal mak mak dek. Nutran. Bo, yuk. Iya. Aduh. Ini gelap. Kalian kompel di sini. Ini gelap ya, Cik. Nah, setrum. Jangan lupa. Nah. Kompor pinjau dek. Ini hasilnya bosku, jos ganos, jos. Hasilnya bosku, netran, jos. Pokoknya jos bosku. Tap mantap, tap mantap. Hasilnya sedikit terlalu malam bosku. Oke bosku, sekian video hari ini. Thank you for watching. Bye bye.